juga lah. Wah, dia solo semai. Takut je. Melena gagal 2020 nama dia. Bapak lah. Okay. Tadi saya bermain mid. Saya bermain marksman. Senang sikit marksman. Mid susah boy. Let's go. Eh, kau nak rusuh-rusuh apa, woi? Ha? Ha? Kau nak rusuh-rusuh apa? Kau nak rusuh-rusuh apa? Hmm? Kau nak rusuh-rusuh apa ni? Tak sangat ni, tak nak bagi saya fat ni. Nice up. Sakit kan? Dah lah tu pun dia, saya tak salah. Tak pernah kacau orang. Let's go boy. Saya kalau yang mas mes senang sikit main. Main mix lah. Lag. Siapa nampak lag tadi? Bapak lah. Menipu je game tiba-tiba lag. Ini tak boleh jadi. Satu tiba-tiba lag. Okay, let's go boy. Eh.
anti aku. Bodoh. Wah. Saya takkan coba. Saya tak salah lah. Ni meta ke ni? Tak ada. Aku kaya ke? Woi cikgu, woi. Faham. Bapak sakit siap. Benda ya di media. Aduh, sakit badan. Balik kita pergi balik. Bapa ramai gerak bla bla. Okay, hypo kau kena switch dah settle. Dah dapat nama lah. Kau tengah guna hero sama dengan Fik sekarang. Ha ni. Switch tak kita orang? Switch kan? Saya dengan Fik memang switch daripada dulu. Tak risau. Cakap dulu cikgu. Saya nak main Maxman ni. Tak nak main Assassin. Malas. Maxman doang. Main Maxman doang. Perang. Tak apa yang semangat-semangat kerja saya ni. Tak salah, tak salah. Macam mana boleh terbentuk yang tidur raya cerita sikit. Tidur dengan keluarga tu tadi.
Kenapa lah hai, kenapa? Kenapa kena saya tak bersalah? Ih, astaga orang ni. Cukup lah tu kerja saya. Saya penat. Saya mati je. Okay. Ihi. Nampak ihi bantai dua. Ihi bantai. Dan ihi. Ihi duduk balik. Saya rasa lah kan saya nak faham je lah. Dapat. Dapat. Pecah juga eh. Hello cik, hello. Thank you untuk star ni meta ni. Paru-paru moon ke tu? Bukan, paru-paru HY. Aduh. Tolonglah, janganlah kacau saya. Tolonglah, saya tak kacau korang. Tolonglah. Penatlah macam ni. Jangan cuba-cuba nak tangkap saya eh. Saya perasan. Wih. Ada mana saya nak tengok live solo ke live tu? Buka live solo. Tu pak kita gerak lu berapa jam tu? Kita kita dah nampak masa depan kita, kita akan menang ni. Fahmi dah keluar emot air ke? Saya tak tahu lah. Dia tak tahu saya masuk emot air ke? Mesti tembak apa ni tu? Item ni macam ni? Item saya lemah. Mati banyak. Maja live tu kenapa kau